Negeri Pahang merupakan negeri yang terbesar di Semenanjung Malaysia, mempunyai 11 daerah iaitu Kuantan, Pekan, Rompin, Maran, Temerloh, Jerantut, Bera, Bentong, Raub, Lipis dan Cameron Highlands. Jumlah penduduk negeri Pahang adalah seramai 1.6 juta orang yang terdiri daripada pelbagai kaum. Majoriti penduduk Pahang adalah kaum Melayu iaitu 70.5% dan juga mempunyai penduduk orang asli paling ramai di Malaysia iaitu seramai 81,000 orang. Terdapat 7 suku kaum orang asli di negeri Pahang iaitu Jakut, Semai, Jahud, Semelai, Temuan, Semak Beri, Batik dan Cowong. Suku kaum orang asli paling ramai di negeri Pahang adalah Jakun, iaitu hampir 50% daripada keseluruhan penduduk orang asli negeri Pahang. Tahap pendidikan, kesihatan dan ekonomi komuniti orang asli ini masih rendah berbanding komuniti lain di negeri Pahang. Bilangan kematian ibu mengandung dan kematian kanak-kanak di kalangan orang asli masih tinggi berbanding kaum lain. Masih ramai kanak-kanak orang asli ini mengalami masalah kekurangan zat makanan. Kerajaan telah membina banyak rancangan penempatan semula orang asli di negeri Pahang supaya mereka dapat dirangkumkan bersama ke dalam arus pembangunan negara, terutama di daerah Rompin dan Pekan. Jabatan Kesihatan Negeri Pahang telah menyediakan perkhidmatan kesihatan melalui pasukan perubatan bergerak dan juga klinik desa yang dibina di kawasan penempatan orang asli. Pasukan perubatan ini terdiri daripada doktor dan juga paramedik. Pada kali ini agak unik sikit sebab kita cantumkan dua program, iaitu satu program Kembara Sihat, Cergas dan Ceria dan kedua adalah program I Want Sihat. Jadi kedua-dua program ini sama untuk memasyarakatkan program kesihatan bersama dengan masyarakat. Kita nak masyarakat yang faham daripada kesihatan, mengamalkan kesihatan dan menjadikan kesihatan sebagai satu agenda utama dalam kehidupan masyarakat. Antara perkhidmatan yang diberi rawatan adalah pesakit luar serta perkhidmatan kesihatan ibu dan anak. Unit Kesihatan Keluarga Jabatan Kesihatan Negeri Pahang telah diberi mandat bagi merangka program khusus untuk komuniti orang asli berkenaan. Pada 17 dan 18 April 2015, satu program telah diadakan di Sungai Lembing, Kuantan. Sungai Lembing pada suatu ketika dahulu sangat terkenal dengan aktiviti perlumbungan dan mempunyai kawasan sungai yang menarik. Perkampungan yang terpilih bagi program ini adalah di Perkampungan Orang Asli Sungai Mas. Perkampungan ini mempunyai jumlah penduduk seramai 509 orang yang didiami oleh 3 suku kaum orang asli, iaitu kaum Jakun, kaum Senoi dan kaum Semai. Kampung ini boleh dihubungi dengan kawasan luar menggunakan jalan darat. Kerajaan telah menyediakan pelbagai infrastruktur dan kemudahan asas bagi kegunaan serta manfaat penduduk di sini. Jarak klinik kesihatan tidak begitu jauh dari perkampungan ini. Perkhidmatan pasukan perubatan bergerak juga akan masuk ke kawasan kampung ini sebulan sekali. Justru itu, penduduk orang asli di kampung ini tidak mempunyai banyak masalah kesihatan. Tuan rumah bagi program kali ini adalah Pejabat Kesihatan Daerah Kuantan. Pelbagai program dan aktiviti telah diatur dan dilaksanakan dengan jayanya. Program ini dinamakan Program Kembara Sihat, Cergas dan Ceria Jabatan Kesihatan Negeri Pahang dengan moto terpencil bukan terpinggir. Ia dilaksanakan dengan kerjasama Unit Kesihatan Keluarga, Unit Kesihatan Orang Asli Jabatan Kesihatan Negeri Pahang dan Pejabat Kesihatan Daerah Kuantan. Terdapat juga anggota kesihatan dari Pejabat Kesihatan Daerah yang lain yang turut membantu bagi program kali ini. Program ini telah mendapat kerjasama JAKIM dan juga Pejabat Pendidikan Daerah Kuantan, khususnya pihak Sekolah Kebangsaan Kampung Sungai Mas.
tepat jam 3 petang bertempat di Sekolah Kebangsaan Sungai Mas di mana program dan aktiviti ini dijalankan. Segala persiapan telah dilakukan oleh pegawai dan kakitangan dalam menjayakan program kali ini. Antara aktiviti yang diaturkan adalah pemeriksaan kesihatan saringan, pertandingan mewarna bagi kanak-kanak, ceramah kesihatan yang disampaikan adalah bertajuk Kebersihan Kunci Kesihatan. Ia dapat memberi kesedaran akan betapa pentingnya menjaga kebersihan dalam setiap aspek kehidupan harian. Program yang dijalankan ini disambut baik oleh penduduk setempat. Di samping itu, pertandingan rumah paling bersih juga diadakan bagi memupuk kaum orang asli agar menjaga kebersihan, bukan setakat kebersihan diri, malah kediaman juga perlu dijaga. Majlis peresmian program ini telah dilaksanakan oleh Pengarah Kesihatan Negeri Pahang yang berbahagia Dr. Zainal Arifin Omar. Turut serta pada majlis peresmian ini adalah Pegawai Kesihatan Daerah Kuantan Dr. Amirullah bin Muhammad Arsyad, pegawai dari unit-unit di Jabatan Kesihatan Negeri Pahang, kakitangan kesihatan dari daerah lain, Tok Batin Perkampungan Sungai Mas dan pegawai dari Jabatan Kemajuan Orang Asli Negeri Pahang. Pada sebelah malam pula diadakan pertandingan karaoke. Ini bertujuan untuk menarik minat penduduk untuk hadir beramai-ramai bagi menyaksikan pertandingan serta mendengar ceramah kesihatan. Manakala pada keesokan harinya, seawal 7 pagi berlangsungnya acara senam aerobik di mana senaman ini melibatkan masyarakat kampung, kanak-kanak, pegawai-pegawai dan kakitangan pejabat kesihatan negeri. Aktiviti fizikal ini dapat memberi kesedaran tentang pentingnya mengamalkan gaya hidup sihat bagi mencegah penyakit. Aktiviti ini bertujuan memupuk minat bersenam di kalangan penduduk dan kakitangan kesihatan sendiri. Dan alhamdulillah program berjalan dengan lancar dan dengan tujuan bagi berkongsi pengetahuan berkaitan dengan cara hidup sehat untuk komuniti di sini dan meningkatkan dari segi tindakan yang diambil ke arah cara hidup sehat. Dan juga yang pentingnya juga adalah bagi bersama-sama dengan agensi-agensi jabatan-jabatan lain untuk bekerjasama dalam mengendalikan program-program seumpama ini. Sementara itu, satu program riadah turut diadakan melibatkan kakitangan Jabatan Kesihatan, iaitu merasai keindahan alam sekitar Sungai Lembing serta menikmati keindahan air terjun Pelangi yang terletak agak jauh ke dalam hutan. Laluan ke sana agak mencabar. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Zainal Arifin Omar turut serta dalam ekspedisi riadah ini. Ia diteruskan lagi dengan pameran kesihatan bagi memberi informasi mengenai gaya hidup sihat dan masalah kesihatan kepada penduduk. Pemeriksaan kesihatan klinik bergerak dan sesi kaunseling juga diadakan. Pasukan pergigian dari Pejabat Pergigian Daerah Kuantan telah mengadakan demonstrasi penjagaan gigi bagi memberi pengetahuan dan juga membuat pemeriksaan gigi kepada penduduk. Unit pemakanan pula membuat demonstrasi menu sihat di mana penduduk diajar dan ditunjukkan cara-cara menyediakan makanan yang berkhasiat mengikut citarasa mereka. Bagi saya, ia satu program yang baik, bagus untuk orang kampung menerima lagi ilmu mengenai kesihatan. Di masa-masa kehadapan ini, saya sukan apa iaitu program seperti ini patut diadakan dalam masa 3 bulan sekali ke untuk memantapkan ekonomi orang kampung terhadap program ini. Seperti biasa, Sukan Neka juga tidak ketinggalan dalam memeriahkan lagi program kali ini. Sukan Neka ini telah disertai oleh penduduk orang asli dan kakitangan kesihatan.
acara Suka Nikah ini dibahagikan kepada kanak-kanak dan orang dewasa. Turut diadakan adalah pertandingan futsal bagi remaja. Turut diadakan adalah lawatan mesra Aiwan Sihat oleh anggota kesihatan bersama Dr. Zainal Arifin Omar ke rumah-rumah warga emas dan orang kurang upaya. Ianya bertujuan untuk beramah mesra dan memberikan mereka sumbangan hamper. Program ini bertujuan mengenal pasti masalah-masalah yang dihadapi oleh keluarga pesakit kurang upaya ini. Selain itu, lawatan ke rumah pemenang pertandingan Rumah Terbersih turut diadakan. Program-program macam ni yang kita akan selalu buat demi untuk meningkatkan mutu dan tahap perkhidmatan kesihatan khususnya untuk di kalangan masyarakat orang asli sendiri. Dan saya amat berbesar hati dan berterima kasih kepada Pengarah Kesihatan Negeri dan untuk Tok Batin yang sudi turun padang untuk bersama-sama menjayakan program ini. Secara tidak langsung, ini berjaya merapatkan hubungan antara anggota Jabatan Kesihatan dengan penduduk orang asli di sini. Program selama dua hari ini diakhiri dengan acara penyampaian hadiah bagi pertandingan yang diadakan. Saya juga ingin mengucapkan terima kasihlah kepada staf Jabatan Kesihatan, daripada JAKUA, daripada pihak sekolah, daripada JAKIM yang sama-sama ya menjayakan program kita pada kali ini. Ya. Dan majlis penutup yang dilaksanakan oleh Pengarah Kesihatan Negeri Pahang. Turut hadir adalah Pengarah Jabatan Kemajuan Orang Asli Negeri Pahang. Kembara siap cergas dan ceria Negeri Pahang. Komuniti aktif, komuniti hebat. Kami dimanapun jua di setiap waktu, kami sedia membantu. Dimanapun jua di setiap waktu, kami sedia membantu.